dengar. Lagi satu. Baik sekali. Gerek seh. Bukankah maksud hati ini ingin berbicara tentang hati manusia dan perasaan juga perempuan? Pantas. Kamu bohong. Tapi saya amat mencintai dirimu. Kembalilah. Itu saja sayangku. Terima kasih. Bukan lelaki, manusia sebagai yang ada di seluruh dunia ini pasti mahukan sesuatu yang canggih. Dan saya rasa itulah semuanya yang hendak saya katakan hari ini. Marilah kita bersama teruskan dengan perjuangan seni. Terima kasih. Masih sayang lagi tak dengan Jo? Dah terlalu lama.
picture on the TV. Down 2.5. Okay, I'm going to step off the limb now.
sana, cengi tagi sana, cengorai. Vaidehi kushali rama.
கந்தர்ப்ப வித்யா கந்தர்ப்ப ஜனகா பாங்க வீக்ஷனா.